Assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin, wa bihi nasta'in ala umuri dunya waddin, wa la hawla wa la quwwata illa billahil aliyyil azim. Subhanaka la nuhsi thana'an 'alaika kama athnayta 'ala nafsik, falakal hamdu hatta tarda, wa lakal hamdu idza radita, wa lakal hamdu qabla ar-ridha, wa lakal hamdu ba'da ar-ridha, wa lakal hamdu hatta tarithal arda wa man 'alayha wa anta khairul warithin. Allahumma salli ala Sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa azwajihi wa dhurriyyatihi wa man sara ala nahjihi wa taba'a hudahu ila yaumiddin. Amma ba'd. Yang dimuliakan pihak penganjur Surau An-Nur Seksyen 20 Shah Alam, dan juga semua pencinta-pencinta yang dahagakan ilmu, dan juga orang yang sentiasa mencari kebenaran dan juga mencari suatu kelebihan dengan memberikan dan juga dengan mengambil suatu ilmu daripada daripada agama Allah Subhanahu wa taala. Dan kita memohon kepada Allah Subhanahu wa taala, mudah-mudahan Allah Subhanahu wa taala menjadikan diri kita diangkatkan darajat, diampunkan dosa-dosa, dan kita ini adalah terhimpun di kalangan manusia yang sentiasa diberikan inayah, taufiq dan juga keberkatan daripada Allah Subhanahu wa taala. Kita memohon kepada Allah Subhanahu wa taala, ya Allah, ya Tuhan kami, dalam waktu yang penuh dengan keemasan dan juga di dalam suatu zaman yang penuh dengan cabaran ini, ya Allah, Kau ampunkanlah dosa kami, angkatkanlah darajat kami, selindungilah segala keaiban dan kekurangan kami. Jadikanlah hati kami cenderung untuk melakukan perkara-perkara yang diredai oleh-Mu, ya Allah, dan jauhilah kami daripada sebarang maksiat dan juga perkara yang menjadikan kemurkaan-Mu terhadap ke atas diri kami, ya Allah. Ya Allah, ya Tuhan kami, jadikanlah kami ini sentiasa di dalam keberkatan, kerahmatan dan juga naungan keampunan-Mu, ya Allah. Jadikanlah kami umat Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam sebaik-baik umat di akhir zaman, dan juga umat yang terbaik mengharungi suatu zaman mihnah dan juga fitnah ini. Amin ya rabbal alamin, ya arhamar rahimin. Hadirin yang dirahmati, disayangi, dikasihi oleh Allah Subhanahu wa taala, Rasulullah sallallahu alaihi wasallam pernah menyebutkan di dalam sebuah hadis, daripada hadis yang ianya berbunyi, kata Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, la ya'tiyanna 'alaikumuz zaman la yabqa minal islami illa ismuhu wa lam yabqa minal qur'ani illa rasmuhu. Masajiduhum yawma idhinil awamir mukhaliyan 'anil huda, wa ulama'uhum yu'allimuna an-nasa kaifa yuharrimul halala wa kaifa yuhallilul harama. Akan sampai ke atas kamu suatu zaman di mana pada waktu itu Islam hanyalah tinggal sekadar nama sahaja. Tidak dikenali Islam itu melainkan dengan namanya sahaja. Dan tidaklah orang mengenali Al-Quran melainkan dengan lukisannya sahaja. Masjid-masjid mereka pada hari itu, pada zaman itu, kata Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, adalah bangunan yang didirikan dengan megah, tetapi kosong daripada hidayah kepada Islam. Dan para ulama mereka pada hari itu, pada zaman itu, kata Rasulullah sallallahu alaihi wasallam,
Kebanyakan mereka mengajarkan manusia bagaimana untuk menghalalkan yang haram dan juga untuk mengharamkan yang halal. Hadirin yang dirahmati, disayangi, dikasihi oleh Allah Subhanahu wa taala. Rasulullah sallallahu alaihi wasallam menyebutkan ke atas kita semua suatu perkara yang menjadi kebimbangan ke atas umat Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Satu perkara yang kita ini sangat-sangat takutkan pada suatu zaman yang akan kita lalui, malah kita sedang lalui sekarang. Astaghfirullahalazim. Di mana kata Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, perkara-perkara yang menjadi penting di dalam umat Muhammad sallallahu alaihi wasallam itu adalah suatu perkara yang ianya subhanallah menjadi lemah dan juga menjadi perkara yang ianya hilang menjelang akhir zaman. Hadirin yang dirahmati, disayangi oleh Allah Subhanahu wa taala. Yang pertama kata Rasulullah sallallahu alaihi wasallam berkenaan dengan Islam. Islam ini subhanallah adalah syar'iyah, perkara-perkara syariat. Yang disebutkan bahawasanya agama itu adalah 3 perkara. Yang pertama sekali adalah Islam, yang kedua adalah iman, yang ketiga adalah ihsan. Islam itu adalah perkara-perkara yang merangkumi syariah. Iman itu adalah perkara-perkara yang merangkumi kefahaman di dalam akidah. Dan juga yang ketiga pula adalah ihsan, iaitu perkara-perkara yang terkandung di dalamnya maratibus suluk ataupun yang disebutkan sebagai tasawuf. Semua perkara yang berkenaan dengan hati, perasaan manusia. Hadirin yang dirahmati, disayangi, dikasihi oleh Allah Subhanahu wa taala. Maka Allah Subhanahu wa taala menjadikan agama ini subhanallah satu agama yang ianya kuat. Tetapi terdapat perkara-perkara yang menguatkan agama Allah Subhanahu wa taala tersebut. Di antaranya adalah tali-tali Allah Subhanahu wa taala. Firman Allah Subhanahu wa taala di dalam Al-Quran, wa'tasimu bihablillahi jami'an wa la tafarraqu. Berpegang teguhlah kamu semua kepada tali Allah Subhanahu wa taala dan janganlah kamu berpecah belah. Wala tafarraqu, janganlah kamu itu berkecuali. Farq, iaitu berkecuali. Memberi makna tali Allah Subhanahu wa taala itu adalah suatu perumpamaan yang ianya melibatkan perkara-perkara seperti mana Islam, iman dan ihsan. Di dalam hadis yang kita sebutkan seperti tadi, kata Rasulullah SAW, bahawasanya tidak akan kekal daripada Islam melainkan namanya sahaja. Astaghfirullahalazim. Kebanyakan daripada para ulama menyebutkan bahawasanya Islam itu adalah namanya Islam. Maksud namanya Islam itu bagaimana? Seseorang itu subhanallah dikenali adalah seorang Islam hanyalah dengan namanya. Adapun subhanallah pakaiannya, makanannya, tempat tinggalnya, cara hidupnya subhanallah, perbuatannya, semuanya telah pun persis seperti mana orang-orang yang bukan Islam. Hadirin yang dirahmati, disayangi oleh Allah Subhanahu wa taala. Tahukah kita subhanallah di zaman Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam pada suatu ketika dahulu, orang-orang di Yathrib ataupun orang-orang di kota Madinah sebelum kedatangan Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, mereka itu tidak biasa dengan pemakaian serban yang dililit di kepala. Iaitu mereka itu subhanallah sentiasa tidak memakaikan apa-apa perkara di kepalanya, ataupun mereka itu melapikkan ataupun menudungkan kepala mereka dengan sehelai kain. Seperti mana tudung lah subhanallah, kalau kita sebutkan sekarang tudung orang lelaki, ataupun yang disebutkan di dalam bahasa Arab taylasan ataupun tayalasan, iaitu kain yang menudungi kepala lelaki. Itu adalah pakaian penduduk-penduduk Yathrib sebelum kedatangan Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kebanyakan penduduk Yathrib itu adalah orang-orang Yahudi yang duduk di kawasan orang-orang Islam ataupun yang duduk di kawasan tanah Arab pada ketika dahulu. Apabila hijrah saja Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ke kota Madinah ataupun ke kota Yathrib yang akhirnya ditukarkan namanya oleh Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam kepada Madinatul Munawwarah, mereka orang-orang Yahudi subhanallah melihat Rasulullah SAW memakaikan serban dengan melilit kain di
kepala baginda sallallahu alaihi wasallam. Lalu mereka pun subhanallah meniru pakaian Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam dan juga para sahabat. Pada ketika itu subhanallah, maka keseluruhan orang-orang lelaki mengenakan pakaian seperti mana yang dipakai oleh Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ketahuilah wahai hadirin sekalian, pakaian Rasulullah sallallahu alaihi wasallam adalah pakaian yang jauh berbeza daripada pakaian orang-orang Arab jahiliyah. Bahawasanya orang-orang jahiliyah mereka itu juga memakaikan serban, tetapi mereka punya serban ditatahkan emas dan perak serta belian. Rasulullah lah lelaki pertama yang memulakan pakaian serban tanpa bertatahkan emas dan perak ataupun berlian. Malah Rasulullah SAW kebanyakannya memakai serban berwarna putih. Terdapat kata Rasulullah SAW, "Inna lillahi malaikatun waqifuna sesungguhnya Allah Subhanahu wa taala memiliki para malaikat waqifu bibabil masjid yastaghfiruna li sahibi imamati bayda." Allah Taala memiliki malaikat-malaikat yang berdiri di pintu-pintu masjid untuk beristighfar kepada orang lelaki yang memakai serban putih, kata Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Allah Taala ada malaikat yang khusus, kerjanya berdiri dekat pintu masjid. Setiap pintu masjid berdiri, masjid ataupun surau ataupun musalla, tunggu mana-mana lelaki yang masuk pakai serban putih, malaikat tu akan istighfar untuk lelaki itu. Subhanallah. Kata Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, "Ra'aitu Jibril ta'ammama Jibril bi'imamati bayda," kata Rasulullah SAW. "Aku melihat Jibril datang kepada aku dengan memakai serban berwarna putih," kata Rasulullah SAW. Kata Rasulullah SAW kepada para sahabat, katanya, "Ta'ammamu fa inni ra'aitul malaikata ta'ammamat." Wahai para sahabatku, pakailah kamu semua serban. Sesungguhnya aku melihat para malaikat itu semuanya berserban, kata Rasulullah SAW. Hadirin yang dirahmati disayangi oleh Allah Subhanahu wa taala, walaupun orang-orang Arab jahiliyah di kota Mekah mereka juga berserban, tetapi Rasulullah lah lelaki pertama yang memulakan serban tanpa bertatahkan emas dan perak. Subhanallah. Dan Rasulullah adalah lelaki pertama yang memendekkan ekor serban. Ekor serban di dalam bahasa Arab namanya adabah. Adabatul imamah, ekor serban ini Rasulullah adalah lelaki pertama yang memendekkan ekor serban. Orang-orang jahiliyah mereka itu subhanallah bermegah-megah dengan memanjangkan ekor serban. Mereka itu subhanallah memanjangkan ekor serban. Di antara lambang kemegahan pakaian orang-orang jahiliyah adalah memanjangkan ekor serban mereka dan membesarkan lengan baju mereka. Lengan baju mereka ni subhanallah besar. Maka subhanallah itu adalah lambang kemegahan pakaian orang-orang Arab lelaki jahiliyah. Dan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam subhanallah tidak suka orang lelaki yang memakai pakaian secara isbal. Isbal ini adalah labuh pakaiannya. Labuh sehingga ke bawah buku lali. Tangan ini pula subhanallah labuh sampai tak nampak ibu jari. Maka namanya isbal. Rasulullah tidak suka. Maka para ulama memakruhkan cara pakaian dengan pakaian isbal, iaitu melabuhkan pakaian. Rasulullah SAW yang dikatakan subhanallah, fa in tawwala 'adabati imamatihi. Sayyidina Abdullah bin Abbas mengatakan kalaulah Rasulullah SAW memanjangkan ekor serbannya, panjangnya tidak akan lebih daripada sejengkal. Wa idza qassara, kalaulah Rasulullah memendekkan ekor serbannya, pendeknya tidak akan lebih pendek daripada 4 jari. Katanya subhanallah, wa taratan yalbasul imamata bi'adabatihi wa taratan biduni adabah. Kata Sayyidina Abdullah bin Abbas, kadang-kadang Rasulullah memakai serban dengan mengeluarkan ekornya, dan kadang-kadang Rasulullah SAW memakai serban tanpa ekor. Tidak ada ekor serban Rasulullah SAW.
Dan itulah subhanallah adalah Rasulullah orang yang pertama lakukan. Yang keduanya subhanallah, Rasulullah SAW apa yang dilakukan? Rasulullah adalah lelaki pertama yang memakaikan serban di atas kufiah. Sebelum itu orang-orang Arab jahiliyah mereka memakai serban di atas kain yang melitupi kepala mereka. Mereka pakai kain seperti mana tudung dan melilit serban di atas kain tersebut. Subhanallah. Adapun Rasulullah SAW melilitkan serban baginda sallallahu alaihi wasallam di atas kufiah yang dianyam daripada pelepah kurma, pelepah tamar. Dan lelaki pertama subhanallah yang memakaikan kufiah. Pada ketika itu tidak seorang pun subhanallah memakai kufiah kecuali Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Subhanallah. Lalu subhanallah, itu adalah pakaian istimewa bagi Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Maka sampai Rasulullah SAW ke kota Madinah, orang-orang Yahudi di kota Madinah, mereka itu tertarik dan juga mereka itu suka dengan pakaian Rasulullah SAW yang kemas dan juga yang cantik. Maka mereka itu meniru dan juga berpakaian dengan pakaian yang dipakai oleh Rasulullah SAW. Sehinggalah kalau kita ingin mengetahui, di kota Madinah itu subhanallah semua manusia memakai pakaian, menukarkan pakaian mereka seperti mana pakaian yang dipakai oleh Rasulullah SAW. Hadirin dan rahmati disayangi oleh Allah Subhanahu wa taala, sampai suatu ketika Rasulullah SAW menyuruh orang-orang Yahudi membezakan pakaian dengan pakaian orang-orang Islam. Kerana apa? Bila sampai sahaja perutusan daripada kota Rom dan juga kota Parsi, mereka terkeliru di antara orang-orang Islam dan juga bukan Islam kerana pakaian mereka semuanya dengan pakaian-pakaian yang serupa, iaitu dengan pakaian yang dipakai oleh Rasulullah SAW. Orang kafir juga pakai baju seperti mana baju yang dipakai oleh Rasulullah SAW, sampaikan perutusan-perutusan yang sampai daripada Rom, yang sampai daripada Parsi, mereka keliru. Di manakah wujudnya orang-orang yang bukan Islam? Semuanya seperti mana orang Islam sama. Rasulullah suruh orang-orang Yahudi membezakan pakaian mereka, tetapi mereka enggan untuk membezakan pakaian mereka, melainkan mereka itu subhanallah memanjangkan saiban mereka dan menocangnya. Subhanallah. Untuk membezakan di antara orang Islam dan bukan Islam pada ketika itu. Subhanallah. Tetapi di zaman sekarang, kita ini subhanallah juga tidak ada bezanya dengan orang-orang yang kafir. Malah subhanallah bila kita ni pergi ke negara-negara Islam, kita tercari-cari di manakah orang-orang Islam. Kerana pakaian orang-orang Islam subhanallah bila duduk di sebelah orang-orang yang kafir, pakaian mereka adalah pakaian yang sama. Bila mereka itu subhanallah melakukan apa sahaja perkara-perkara, melakukan apa sahaja aktiviti, kita tak dapat membezakan pakaian mereka dengan pakaian orang-orang yang bukan Islam. Wal'iyadu billah. Kerana apa? Adakah kerana orang-orang kafir sekarang ini ikut pakaian Islam? Jawapannya, kita semua tahu orang Islam ikut pakaian orang-orang kafir. Sampaikan siap subhanallah yang buat qazak rambutnya, yang mewarnakannya subhanallah. Ada yang subhanallah memakai anting-anting subangnya, ada yang memakai barang-barang kemasnya. Astaghfirullahalazim. Serupa dengan orang-orang kafir subhanallah, dengan niat untuk tasyabuh itu haram kata para ulama. Kalau kita ini subhanallah pakai baju macam orang-orang kafir, dengan niat kita ini nak nampak serupa dengan orang kafir, itu haram. Wal'iyadu billah. Kalau kita pakai baju ni sama dengan orang yang kafir, sekalipun kita ini sepatutnya tidak rasa senang. Apatah lagi kalau kita ini niat nak pakai itu sama dengan orang-orang yang bukan Islam. Astaghfirullahalazim. Hadirin yang dirahmati disayangi oleh Allah Subhanahu wa taala, daripada sinilah tak dikenali lagi dah mana orang Islam dan juga mana orang-orang yang bukan Islam. Melainkan kita tanya mereka subhanallah, siapakah nama mereka? Lalu mereka pun beritahulah nama mereka subhanallah. Tambahan sekarang pula, nama orang Islam pun wal'iyadzubillah sama dengan nama orang yang bukan Islam. Sampaikan subhanallah, teruja dengan bintang bola sepak yang bukan Islam, lalu menamakan anaknya dengan nama bintang bola sepak yang bukannya nama-nama Islam. Kita bukan subhanallah suruh menamakan anak dengan nama yang berbahasa Arab.
Tak kisah, subhanallah, nama itu adalah nama bahasa Melayu ataupun bahasa Arab ataupun nama dengan bahasa-bahasa yang lain. Tetapi biarlah subhanallah nama itu tidak serupa dengan nama orang-orang yang bukan Islam. Astaghfirullahalazim. Sekurang-kurangnya subhanallah, kalaulah dekat negeri Mesir, semua anak lelaki mereka letak Muhammad depannya. Subhanallah. Anak lelaki semuanya letak nama Muhammad depannya. Muhammad Hasan, Muhammad Adi, Muhammad Ibrahim. Semua nama orang-orang Mesir letakkan Muhammad depannya. Kalau kita subhanallah, orang Malaysia terkenal dengan nama orang-orang Arab. Subhanallah. Nama orang-orang Arab, nama surau kita pun nama surau. Subhanallah, surau An-Nur. Surau cahaya. Bahasa Melayu cahaya. Subhanallah. Maka teruskanlah dengan tradisi menamakan anak-anak dengan nama Arab, nama-nama yang baik. Subhanallah. Jangan sampai umat Muhammad sallallahu alaihi wasallam namanya sahaja pun tak dapat dikenal pasti mereka itu Islam ataupun tidak. Astaghfirullahalazim. Tanggungjawab pertama ibu bapa di atas muka bumi Allah Subhanahu wa taala adalah menamakan anaknya. Tanggungjawab. Akan dipersoal di hari kiamat, kenapa nama anak kamu adalah dengan nama anak yang tidak baik. Astaghfirullahalazim. Hadirin anda rahmati, disayangi, dikasihi oleh Allah Subhanahu wa taala. Itu adalah perkara yang pertama, iaitu tak dapat dikenali orang Islam melainkan dengan namanya sahaja. Wal iyad billah. Yang keduanya, kata Rasulullah SAW, tidak ada lagi kekal daripada Al-Quran. Tak kenal lagi dah orang mana dia Al-Quran, melainkan dengan lukisannya sahaja. Katanya, illa rasmuhu, melainkan dengan lukisannya sahaja. Cuba kita bayangkan, Rasulullah SAW tidak mengatakan tulisan, malah lukisan. Maksud lukisan ni apa benda? Perhiasan. Kita hanya kenal Al-Quran melalui kaligrafi dan juga tulisan-tulisan khat yang tertera di dinding-dinding. Yang kita ini subhanallah tengok dekat dinding masjid, dinding surau, ada tulisan-tulisan kaligrafi, iaitu perkara-perkara yang dituliskan di dalam tulisan khat. Hadirin anda rahmati, disayangi oleh Allah Subhanahu wa taala. Itulah Al-Quran yang suatu hari nanti dikenali. Adapun tulisan Al-Quran itu wal-iyad billah tidak lagi dikenali, kerana umat Muhammad pada ketika itu tidak lagi membaca Al-Quran. Astaghfirullahaladzim. Kata para ulama, tidak kenal Al-Quran memberikan makna mereka tidak lagi membaca Al-Quran. Bukan maksud tak kenal Al-Quran tu subhanallah mereka tu memang tak tahu Al-Quran tu apa benda, tapi mereka tidak membaca Al-Quran lagi. Astaghfirullahaladzim. Maka subhanallah, antara didikan yang utama ke atas anak-anak kita pada zaman sekarang, malah didik diri kita sendiri pun subhanallah, didiklah dengan 3 perkara. Yang pertama dengan mendirikan solat, yang kedua dengan membaca Al-Quran, dan juga yang ketiga dengan mencintai orang-orang yang soleh. Ajar anak kita solat yang pertama. Yang kedua, selepas mereka itu mendirikan solat, ajar Al-Quran. Yang ketiga, ajar supaya mereka sayang dan cinta kepada orang-orang yang soleh. Di antara orang-orang yang soleh ni pula, ajar mereka cintakan Ahlul Bait, ahli keluarga Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, dan juga orang-orang yang berpegang kepada agama Allah Subhanahu wa taala daripada orang-orang yang soleh. Subhanallah. Hadirin dan rahmati, disayangi, dikasihi oleh Allah Subhanahu wa taala. Maka cuba kita bayangkan, sampaikan Al-Quran itu tidak dikenali melainkan dengan tulisan, dengan lukisannya sahaja. Maka subhanallah, kalaulah Al-Quran tak dikenali melainkan lukisannya sahaja, tulisannya pun tak dikenali, astaghfirullahalazim, adakah pada ketika itu umat Muhammad sallallahu alaihi wasallam membacakan Al-Quran? Maka subhanallah wal-iyad billah, janganlah sampai kita menjadi sebahagian daripada generasi yang merealisasikan zaman tersebut. Astaghfirullahalazim. Walaupun hadis ini adalah hadis kata Rasulullah SAW suatu zaman akan berlaku, tetapi kita perlu berusaha, wajib mengeluarkan diri kita daripada kegelapan kejahilan. Wajib kita ini subhanallah mengelakkan diri kita
daripada tergolong dalam golongan yang sedemikian. Subhanallah. Itu adalah yang kedua. Yang ketiganya kata Rasulullah SAW, masajiduhum yawma idhinil awamir. Masjid-masjid mereka pada ketika itu didirikan dengan megah, dengan cantik, subhanallah. Mukhaliyan anil huda, kosong daripada hidayah. Hadirin dan rahmati disayangi oleh Allah Subhanahu wa taala. Sekarang ini kita di dalam tempoh PKP, Perintah Kawalan Pergerakan. Sama ada subhanallah Perintah Kawalan Pergerakan bersyarat ataupun subhanallah diperketat ataupun pemulihan dan sebagainya. Maka sekarang ini subhanallah masih lagi masjid dan surau boleh dimakmurkan atas dengan SOP, dengan undang-undang yang diperketat, yang diketatkan subhanallah. Untuk menjaga kemaslahatan dan juga untuk menjaga keselamatan umat Muhammad sallallahu alaihi wasallam, dan juga yang paling penting subhanallah untuk menjaga umat Muhammad daripada terkena fitnah. Subhanallah. Maka walau bagaimanapun yang disebutkan oleh Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ini, bahawa masjid-masjid dan juga tempat-tempat beribadah ini kosong daripada hidayah. Maksudnya, apabila manusia datang sahaja ke tempat tersebut, mereka tidak rasa bertambah keimanan. Kalaulah orang yang bukan Islam pula menghampiri masjid ataupun subhanallah mengunjungi masjid, mereka tidak tergerak pun hati mereka untuk memeluk agama Allah Subhanahu wa taala. Astaghfirullahalazim. Di zaman Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, subhanallah, tiap-tiap hari manusia datang ke Masjid Nabawi untuk memeluk agama Allah Subhanahu wa taala. Sampaikan orang-orang Nasrani, orang-orang Majusi, orang-orang Yahudi datang ke Masjid Nabawi untuk memeluk agama Allah Subhanahu wa taala, untuk memeluk Islam. Subhanallah. Di zaman sekarang, orang Islam sendiri pun nak datang ke masjid itu berat. Maka diuji oleh Allah Subhanahu wa taala kita di Malaysia ini, masjid itu subhanallah dilarang. Maka subhanallah masjid itu dilarang untuk kita ini kunjungi, supaya umat Islam ini sedar sebenarnya. Kita berdoa mudah-mudahan Allah Subhanahu wa taala menjadikan masjid-masjid di Malaysia ini kembali dibuka dan juga kembali makmur seperti mana sedia kala, dan kita kembali dapat merapatkan saf di dalam solat kita. Amin ya rabbal alamin. Hadirin yang dirahmati disayangi oleh Allah Subhanahu wa taala, para ulama menyimpulkan bahawasanya masjid-masjid itu kosong daripada hidayah juga adalah di masjid subhanallah apabila manusia bercakap sahaja, apabila disampaikan ceramah dan juga kuliah sahaja, kuliah hanya subhanallah cenderung untuk menghentam dan juga membidas manusia yang lain subhanallah. Kuliahnya ataupun ceramah mereka itu subhanallah kuat untuk subhanallah memperendah, memperlekeh kelompok-kelompok yang lain. Masjid ini dijadikan oleh umat Muhammad di akhir zaman, masjid di akhir zaman dijadikan medium, medan untuk mereka itu subhanallah bertelagah dan juga berselisihan pendapat di antara satu sama yang lain. Dijadikan masjid ini suatu platform untuk mencaci maki dan juga subhanallah mengutuk satu sama yang lain. Astaghfirullahalazim. Itu adalah keadaan yang berlaku di akhir zaman. Hadirin yang dirahmati disayangi oleh Allah Subhanahu wa taala, Allah Taala berfirman di dalam Al-Quran, innama ya'muru masajidallah man amana billahi wal yawmil akhir wa aqama as-salata wa ata az-zakah walam yakhsha illallah fa'asa ulaika an yakunu minal muhtadin. Sesungguhnya hanya sahaja yang memakmurkan masjid-masjid Allah Subhanahu wa taala itu adalah orang yang beriman kepada Allah dan juga hari akhirat. Mereka mendirikan salat, mereka menunaikan zakat. Dalam hati mereka tidak takut melainkan kepada Allah Subhanahu wa taala. Dan mudah-mudahan merekalah
yang tergolong dalam golongan orang-orang yang diberikan hidayah. Lihat, hadirin yang dirahmati disayangi oleh Allah Subhanahu Wa Taala, bila sampai ke suatu waktu, subhanallah, tak dapat dipastikan adakah orang yang masuk ke dalam masjid itu dapat hidayah ataupun tidak. Maka Allah Ta'ala habiskan ayat Al-Quran ini, subhanallah, dengan fa'asa ulaika an yakunu minal muhtadin. Mudahan mereka lah orang-orang yang tergolong dalam kelompok yang diberikan hidayah. Subhanallah. Diberikan hidayah, kata Allah Subhanahu Wa Ta'ala. Pergi ke masjid, sepatutnya keluar dengan hidayah, dengan bertambah keimanan, dengan bertambah ketakwaan. Bukannya bertambah benci kepada fulan, bertambah benci kepada parti fulan, bertambah benci kepada kelompok fulan. Astaghfirullahaladzim. Bukannya keluar dalam keadaan yang memperlekehkan mana-mana kelompok, yang memperlekehkan individu tertentu. Astaghfirullahaladzim. Bukannya keluar daripada masjid, subhanallah, dalam keadaannya, subhanallah, yang kita ini merasakan kita adalah yang lebih baik daripada yang lain. Tetapi subhanallah, keluar daripada masjid penuh dengan hidayah, penuh dengan keinsafan, penuh dengan rasa tawadhu', penuh dengan rasa ukhuwah. Ini sebenarnya sepatutnya kita bawa pulang, bukannya berkat di dalam plastik semata-mata. Subhanallah. Hadirin yang dirahmati disayangi oleh Allah Subhanahu Wa Taala, itu adalah masjid. Sekarang ni Islam. Yang keduanya adalah Al-Quran. Yang ketiga adalah masjid. Ketiga-tiganya ini adalah suatu kekuatan utama di dalam Islam, di dalam agama Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Yang akhir sekali, kata Rasulullah SAW, wa ulama'uhum, para ulama mereka. Rasulullah tidak mengatakan wa ulama'i, para ulamaku, tidak, ulama mereka. Maksudnya ulama yang tidak ada berkesinambungan daripada ilmu yang dibawakan oleh Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Mereka belajar agama Allah Subhanahu Wa Taala bukan daripada tangan-tangan manusia yang amanah. Wal iyad billah. Makanya mereka itu, subhanallah, adalah para ulama. Kata Rasulullah SAW, wa ulama'uhum yu'allimuna an-nasa kaifa yuhallilul harama. Mereka adalah para ulama yang mengajarkan manusia bagaimana nak menghalalkan perkara yang haram. Wa kaifa yuhallilul harama, dan macam mana pula yang wa kaifa yuharrimul halala, macam mana pula nak, subhanallah, mengharamkan perkara yang halal. Astaghfirullahaladzim. Maka subhanallah, ini adalah yang disebutkan oleh Rasulullah para ulama. Di dalam hadis yang lain kata Rasulullah SAW, al-ulama warathatul anbiya. Para ulama itu adalah pewaris para nabi. Harus kita ini faham. Para ulama ini, mereka ini sama ada mewarisi para anbiya daripada sifat-sifat mereka, ataupun mereka itu mewarisi ilmu-ilmu syaitan. Astaghfirullahaladzim. Rasulullah pernah juga memberitahu kepada para sahabat, katanya di dalam suatu hadis, ana min ghairi dajjal akhsha alaikum minad dajjal. Aku daripada dajjal yang benar, dajjal yang sesungguhnya, aku lagi takut umat aku didatangi oleh dajjal yang lain, ataupun dajjal yang olok-olok. Kata para sahabat, manhum ya Rasulullah, siapakah mereka wahai Rasulullah? Kata Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, hum ulama usu. Mereka adalah para ulama yang jahat. Kata Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Para ulama yang jahat ini, mereka ini ada 3 sifat ataupun 3 peranan. Yang pertama, subhanallah, kerja mereka adalah mengatakan yang haram itu halal dan yang halal itu haram. Astaghfirullahaladzim. Mereka buat kaedah-kaedah supaya yang halal boleh jadi haram, yang haram boleh jadi halal. Astaghfirullahaladzim. Yang kedua, kerja mereka, subhanallah, mengadu domba, memecah belah umat Muhammad sallallahu alaihi wasallam, mengatakan kelompok fulan masuk neraka, kelompok fulan masuk neraka, kelompok fulan bid'ah, kelompok fulan ini adalah
syirik, semua kelompok bagi mereka adalah kelompok yang tidak baik, hanya yang ikut mereka sahaja. Astaghfirullahalazim. Memecah belah, mengadu domba. Astaghfirullahalazim. Yang terakhir sekali, subhanallah, adalah memesongkan. Maksud memesongkan ini, perkara yang benar dikatakan salah, perkara yang salah dikatakan benar. Hadis yang benar dikatakan palsu, hadis yang palsu dikatakan benar. Semua dalil yang tidak kena dengan pendapat dan juga tidak kena dengan keinginan mereka, mereka dhaifkan, mereka maudhu'kan dan mereka mungkarkan. Tapi mana sahaja hadis, malahan benda yang bukan hadis sekalipun, mereka guna pakai sekiranya ada kena mengena dengan kehendak mereka. Astaghfirullahalazim. Astaghfirullahalazim. Maka inilah 3 peranan para ulama yang jahat. Memesongkan, memecah belah dan juga mengatakan halal itu haram, haram itu halal. Astaghfirullahalazim. Maka subhanallah, kita ini sekarang berada pada zamannya. Yang pertama sekali, kita berada pada zaman umat Muhammad sallallahu alaihi wasallam, tidak ada beza dengan orang-orang yang bukan Islam melainkan pada namanya sahaja. Yang kedua ini, subhanallah, kita berada pada zaman yang masjid dan surau, mudahan bukan surau An-Nur section 20, amin ya rabbal alamin. Subhanallah, berada pada zaman yang masjid dan suraunya, subhanallah, kosong daripada hidayah. Yang lebih menyedihkan lagi, wal'iyadzubillah, masjid tersebut ataupun tempat-tempat tersebut menjadi medan untuk pertempuran umat Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Dan yang ketiga, berada pada zaman Al-Quran tidak dibaca lagi. Astaghfirullahalazim. Dan yang kita paling takutkan, kita sekarang berada pada zaman pertumbuhan dan kemunculan para ulama yang jahat. Minta maaf, subhanallah, mereka itu kalaulah ustaz boleh simpulkan, mereka adalah para netizen. Subhanallah. Netizen ini, subhanallah, sebahagian besar mereka adalah para ulama yang jahat. Kita tak sebutkan siapakah namanya, subhanallah. Kenal pasti dengan sifat-sifat mereka. Apakah sifat mereka? 3 tadi. Menghalalkan yang haram, mengharamkan yang halal. Atas nama Islam mereka itu sebutkan. Astaghfirullahaladzim. Hadirin ada rahmati disayangi Allah Subhanahu wa taala. Kita berdoa kepada Allah Subhanahu wa taala, mudah Allah Subhanahu wa taala mengangkat darajat kita, mengampunkan dosa kita dan menjadikan kita umat Muhammad yang terbaik di akhir zaman. Ya Allah, ya Tuhan kami, hidupkanlah kami, ahli keluarga kami dan juga semua umat Muhammad sallallahu alaihi wasallam dengan sunnah-sunnah baginda sallallahu alaihi wasallam yang telah pun ditinggalkan oleh umat Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Hidupkanlah kami dengan kebahagiaan dan juga dengan ketenangan, ya Allah. Dan juga hidupkanlah, subhanallah, diri kami dan juga hidupkanlah umat Muhammad sallallahu alaihi wasallam dengan mengamalkan sunnah Rasulullah sallallahu alaihi wasallam dan menjauhi segala perkara-perkara yang bid'ah, dan jauhi perkara-perkara yang maksiat, dan juga menjauhi perkara-perkara yang madhmumah. Amin ya rabbal alamin. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzaban nar. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa baraka wa sallam. Walhamdulillahi rabbil alamin. Minta maaf banyak-banyak sekiranya salah kata, tutur bicara, terkasar bahasa. Terima kasih yang telah pun memberikan respon di dalam live kita pada hari ini. Alhamdulillah. Dan subhanallah, sangat-sangat berterima kasih kepada pihak Surau An-Nur yang telah memberikan kita suatu peluang, suatu platform untuk menyampaikan apa yang ada pada diri kami, subhanallah, serba sedikit yang diberikan oleh Allah Subhanahu wa taala. Mudah-mudahan kita dapat memberikan manfaat kepada orang lain setidak-tidaknya, dan kita memohon, subhanallah, kita bersama supaya dapat mengamalkannya. Amin ya rabbal alamin. Aqulu qawli hadza li wa lakum, wabillahi taufiq. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.